Okey, assalamualaikum. Selamat petang bersama saya Ihdan Nasar. Okey, hari ini anda bersama saya dalam rancangan Unbox Mandy, iaitu kita akan kongsikan kepada anda tips-tips yang menarik serta kita akan share sedikit produk-produk yang berkaitan dengan topik kita pada hari ini. Okey, saya tak keseorangan pada hari ini dalam live yang minggu keempat bersama saya Puan Alia Najat binti Razak. Saya merupakan produk specialist dari Southern Crescent Senyum Berhad. Okey, saya terangkan teruslah Nasa. Yeah, apa itu specialist dalam produk ortotik? Ortotik adalah alat bantuan sokongan terutamanya pada bahagian tulang kita. Okey, lepas tu kita punya tulang ada bahagian-bahagian tertentu, cervical, thoracic, lumbar dan sacral. So saya sangat mahirlah dalam bahagian-bahagian untuk mencari alatan support untuk tulang-tulang kita. Okey, jadi itu sedikit tentang pengenalan Puan Alia. Okey. Jadi sebelum tu, sebelum kita terus pergi lebih jauh, saya nak ulang balik tajuk kita pada hari ini ialah langkah keselamatan ketika berlari. Okey, memang topik ini sangat mudah dan santai dan tak membuangkan. Jadi, sambil-sambil kita kongsikan kepada anda tips-tips yang menarik jadi kita pada hari ini, saya nak minta kepada anda jangan lupa share live ni serta komen di bawah sekiranya anda nak tahu lebih lanjut ataupun nak beri cerangan, pandangan atau apa-apa sekalipun, boleh tanyakan kepada anda dan kita akan jemput produk expert kita untuk merungkai ataupun tips menjawab persoalan anda. Okey. Kita teruskan kepada segmen yang seterusnya, iaitu kita akan kongsikan kepada anda tips-tips yang menarik. Okey, Puan. Okey, nak kita go through satu-satu ke ataupun nak terus semua? Okey, saya boleh kita boleh share terus tips-tips jaga keselamatan ketika berlari. Sebenarnya benda tu sangat basic, which is tajuk ni sangat sesuai untuk semua golongan masyarakat, orang tua, warga emas, kanak-kanak, Cik Nasa sendiri rasanya berlari. Okey, apa yang Cik Nasa tahu tentang berlarian? Okey. Berlari. Secara general, lari ni merupakan satu aktiviti yang kita semua orang pernah merasa lari daripada kecil. Benda tu secara automatik. Lari yang tanpa sengaja, lari daripada daripada apa? Betul-betul ataupun pertandingan. Lari yang telah diberi latihan dan sebagainya. Okey, kita kongsikan beberapa tips. Pertama sekali, tips menjaga keselamatan ketika berlari, iaitu pemakaian. Selain daripada pemakaian baju yang betul, pemakaian seluar yang betul, pemakaian kasut yang betul, kita perlu memakai satu alatan ataupun support di bahagian lutut supaya dapat mengurangkan kecederaan ataupun dapat pengaliran darah yang betul semasa berlari. Okay. Jadi hari ni okay, yang macam Puan Alia kata, tips yang pertama tadi ialah kita kena perlukan knee support ataupun bantuan di bahagian support. Lutut kita. Knee tu lutut lah. Bukan NI. NI tu knee. Jadi pada anda. Okay, inilah contoh produk yang kita bawakan pada hari ini untuk tips yang pertama. Betul. Knee support. So, pemakaian knee support ni sebenarnya membantu dalam menjaga keselamatan ketika berlari itu sendiri. Betul. Jadi Puan, kita buka lah untuk kita nampakkan. Kalau macam kat sini, kamera boleh tengok zoom. Dipakai pada bahagian lutut kat sini kan, betul tak Puan? Betul. Untuk kita dia grip lutut kita. Dan kepala lutut dia kita letak kat luar lah, so dia akan menjaga dua bahagian di atas dan di bawah lutut kita. So lebih selamat. So kalau kita berlari dapat mengelakkan sebarang kecederaan, hentakan dan sebagainya lah. Alright, kita buka lah untuk kita rasa macam mana material dan sebagainya lah. Okay, boleh. Alright. So ni produk ni dari. Alright, kita buka. Alright, so dekat sini dia akan dipasang pada lutut kita. So strap ni, kita ada strap di bahagian bawah. So dekat sinilah kepala lutut kita terkeluar lah. Okay, kalau Nasa perasan. Disarungkan lah. Betul, kita boleh sarungkan lah. Okay. So kalau Nasa perasan kat sini ada satu macam support lagi kuat di bahagian sinilah. Saya rasa kat sini macam ada satu root. Betul. Root tu untuk membantu menjongkong lebih kuat. Kalau kita tengok apa kat sendiri. Sini, kamera boleh tengok. Saya ada satu root. Yang ni mana dia support bahagian atas kan? Betul tak Puan?
So pemakaian ni sangat orang kata tidak mengganggu dan tidak memberi tekanan yang sangat kuat kepada tubuh badan lah. So dia orang kata sedang-sedang elok untuk larian. Oh, biasa saya nampak macam orang-orang pakai benda ni ketika macam main skateboard. Tapi skateboard tu dia ada scope dia ataupun dia ada scope. It depends pada keadaan permainan ataupun kita punya sukan yang kita nak gunakan tu. Betul-betul. Saya tak pernah lagi lah nampak orang berlari pakai ni. Tapi mungkin ni first time untuk saya nak nampak. Okay, jadi kita teruskan kepada tips yang kedua. Okay, tips menjaga keselamatan, mengelak daripada kecederaan yang serius, kita perlu memakai knee brace ataupun knee support yang lebih meluas lah. Maksudnya kalau kita tengok acara yang kita lari macam mana. So kalau kita slow jog ataupun marathon, jogathon, kita pakaikan knee brace yang lebih menyeluruh. Alright, itu tips yang kedua. Okay, saya nak pesan kepada anda, jangan lupa share video live ni. Dan kalau anda nak bertanya kepada kami ataupun persoalan ataupun nak share segala apa-apa yang info-info yang menarik, boleh share di bawah. Dan sekiranya persoalan anda, anda boleh tunjukkan kepada kami untuk Puan Alia akan menjawab. Okay, kita teruskan pada tips yang ketiga. Okay, tips kedua tadi adalah elak kan kecederaan serius. Yang tips ke tiga, mengurangkan hentakan. Okey, kita boleh menggunakan knee brace yang sama macam knee brace yang kedua tadi untuk mengurangkan hentakan ketika berlari. Kalau kita lari dalam keadaan salah, contohnya berlari keadaan menggunakan tumit, so hentakan ataupun pressure lagi tinggi, so akan menyebabkan hentakan ataupun telah berlakunya apa-apa masalah, tak dapat elak daripada halangan apa-apa. So patutnya kita pakaikan knee brace untuk menyokong ataupun mengelaklah daripada tidak berlaku apa-apa. Alright, okay, kat sini satu lagi produk macam sama tapi dan betul, dia makin besar. Tapi mana? Dia besar sebab dia menyeluruh lah. So dekat sini kita fokuskan untuk hentakan. So nak hentakan tu kita buat lebih menyeluruh lah dan daripada kecederaan yang serius. Alright, okay. So kita tengok ni, kita boleh tengok ni, dia bukan sahaja cover pada patella tapi bahagian atas lutut dan juga bawah lutut yang lebih luas daripada yang knee brace sebentar tadi. Jadi kalau kita tengok kan tadi dia ada lubang bagian lutut, kat sini pun ada juga kan. Betul. Alright, kita nak juga nak kita buka boleh juga. Boleh kita buka ni. Kita nampak macam kita mana. Ada, saya rasa di kita ada pelbagai varieties yang ada yang menutup lutut pun ada. Ada yang ini kita buat salah satu contoh lah. Yang sesuai dengan keadaan jogging jarak jauh, right. Jogging yang jarak yang panjang dan sebagainya. Okey, Puan, kita buka. Okey, kita buka. Alright. So alright, so dia macam ni. Selalunya brand ni akan diletak di atas permukaan, di bahagian atas lah. So this one kita nampak dia sangat menjaga kita punya patella, iaitu kepala lutut. Kat sini kita tengok macam dia macam satu pad yang menjaga lah keliling. Betul. Keliling lutut kita. Boleh kamera boleh tengok kat sini. Kalau tengok muka saya tak nampak. Lepas tu dia ada dia designkan aliran sebegini untuk fit, untuk lebih mencengkam di bahagian bawahnya. So lebih sangat sesuai untuk larian jarak jauh lah. Okey, Nasa pernah tengok tak orang pakai ni? Lagi-lagi waktu kalau marathon saya, ke? Kalau saya pernah nampak juga kalau macam saya petang-petang saya jogging kan dekat Taman Tasik apa kan. Saya nampak, ada juga nampak. Yang kebiasaannya dia orang akan buat macam slow jog lah untuk feeling. Ni biasa China ataupun India ada juga ada yang pakai untuk support. Alright. Tadi yang kecil kan, ni yang besar pula. Okey, betul. So dia ada fungsi yang grip yang sama kan, betul tak? Grip yang sama tapi dia ni lebih menyeluruh lah, which is dia lagi besar daripada yang tadi. So dia fokus pada tempat yang lebih besar daripada yang tadi lah. Okay. Alright, macam mana pula material dia, Puan? Okey, yang ni material dia, dia ada tulis di sini. Macam produk ni SBL fabric laminate with cotton towel. So cotton sangat sesuai dengan kita punya kulit. Dan cara pemakaian dia untuk sebarang knee brace, sebarang barang-barang support, sebarang barang-barang orang kata apa, untuk kesihatan ni, lebih baik kita pakaikan direct to skin lah. So maksudnya lebih grip lah. Cuba bayangkan kalau kita pakai benda ni tapi dialaskan dengan seluar jeans. So dia punya apa orang kata,
sempit. Ah, dia punya ruang-ruang. Ruang tu dah termakan oleh seluar jeans tu sendiri sebenarnya. So better kita terus pakai pada lutut. So dia punya grip tu lagi rasa pada lutut betul. Tu sendiri. Dia tak kesesan dia berbeza-beza lah. Betul. Dia better skin to skin kan? Betul, skin to skin lah. Tapi depends pada orang yang kalau ada allergic, kita boleh basuh ataupun letakkan pada tempat yang panas. Alright, itu. Okay, kita dah teruskan kepada tips yang ketiga. Okey, kita tinggal lagi apa? Tiga lagi tips kan? Dua lagi tips. Betul. Cepat masa berlalu, pantas masa berlalu. Okey, kita teruskan tips yang keempat. Okey, tips yang keempat, kita kena pakai satu knee brace untuk menstabilkan sendi, maksudnya kita protect sebelum jadi apa-apalah. So maksudnya kita pakaikan satu knee brace yang sesuai untuk kita mengelakkan daripada berlakunya kecederaan. Alright, itu tips yang keempat. Okey, jangan lupa pada anda sambil-sambil tengok live ni, jangan lupa share kepada kawan-kawan. Kalau anda nak tanya pasal-pasal produk yang ada kami tunjukkan tadi, boleh juga nak dapatkan kat mana dan sebagainya, boleh. Kita akan bacakan live anda, sebab kat sebelah ni ada satu kamera yang kita akan baca persoalan-persoalan anda ataupun perkongsian daripada anda lah. Okey, teruskan tips yang terakhir. Okay. Right. Sebelum saya pergi ke tips yang terakhir, saya dah just nak kongsi lah. Sebenarnya alat-alat brace ni bukan sahaja bagi sesiapa yang dah ada masalah sakit tau Nasa. Tapi dia lebih kepada prevention daripada berlaku, pencegahan awal yes, that's the point. Okay, dan juga untuk membantu kalau kita dah sakit, so maksudnya sebelum sakit dan selepas sakit lah. So jangan menganggap walaupun ni brace tu kecil kan, jangan menganggapkan dia adalah permasalahan lah ataupun tak salah pun kalau kita jadikan dia perkara wajib kalau kita nak berlari semula untuk orang kata membantu ataupun mengelakkan daripada kecederaan. Alright. Okay, tips kelima tadi. Okay, teruskan. Mengelakkan tulang dari patah, maksudnya mengelakkan, kita semua balik-balik pada tips yang kedua tadi, mengelakkan kecederaan yang serius. So kita memakai knee brace ni, alat-alat sokongan, alat-alat bantuan ortotik ni adalah untuk mengelakkan daripada masalah patah, masalah terseliuh, masalah kejang yang kita sendiri tak tahu bila akan berlaku benda tu sebenarnya. Alright, selesai 5 tips yang kita share kepada anda. Jadi puan, letak kita ulang satu persatu. Okey, boleh? Apa explain yang panjang supaya mungkin dia orang nak tengok balik semula apa tip-tip kita pada hari ini. Okey, tips yang pertama. Okey, tips pertama, jangan lupa pemakaian kita. Pemakaian yang baik akan mengelakkan daripada kecederaan semasa berlari. Alright. Gunakan pakaian yang betul, knee brace yang betul, yang bersesuaian. Kedua, untuk mengelakkan kecederaan yang serius, kita boleh gunakan knee brace ataupun knee support untuk mengurangkan perkara-perkara yang tidak diingini. Macam saya kata lah, kita prevent daripada kesakitan lah. Okay. Ketiga, mengurangkan hentakan. Hentakan ni kita tak tahu bila akan berlaku. Sometimes tiba-tiba. Betul. Sebab benda tu adalah orang kata hujan apa? Pepatah apa yang nak diberikan? Sediakan payung sebelum hujan. Sebab dah terhantuk baru nak dengan anda pun tak guna. So kita jadikan benda tu sebagai amalan lah untuk pemakaian. Lepas tu tips keempat, menstabilkan sendi. Dia membantu sebenarnya. Okay, kelima. Yang terakhir. Betul. Mengelakkan daripada tulang daripada patah lah, dislocation. Sometimes kita main-main lari-lari, tiba-tiba lutut terkehil. Okay, benda tu nampak macam mengerikan. So that's why kita kena ada protection ni lah untuk semasa melakukan aktiviti-aktiviti sukan. Tak kisah, pemain sukan yang berlari ni bukan berlari on track saja. Berlari dalam futsal pun dipanggil berlari juga sebenarnya. Aktiviti pergerakan kita lah. Pergerakan kita tu yang bermaksud berlari. Sama ada perlahan ataupun laju, itu dikategorikan sebagai berlari juga. Berlari. Alright. Okey, kepada anda, selesai kita tip apa, 5 tip kita pada hari ini. Okey, nampak macam sekejap sangat kan? Betul. Sebab tip kita pada hari ini sangat santai. Produk yang kita bawa pun memang kebiasaan orang pernah akan jumpa di kedai-kedai dan sebagainya ataupun mudah nampak, mudah dicari. Kita dekat dengan kita lah tajuk ni kan, daripada betul macam Nasa cakap tadi, daripada kecil kita berlari, di peringkat tadika kita berlari, sebenarnya berlari tak perlu diajar. Tapi untuk cara yang selamat untuk berlari tu kita kena tahulah. Alright. Untuk kesihatan. Alright, kepada anda. Okey, puan,
Aha. Sekarang kita satu dah sampai satu segmen yang terakhir, iaitu kita Q&A, iaitu kita sesi apa, jawab soalan lah. Alright, saya nak saya nak bacakan soalan daripada ajuan kita pada hari ini, iaitu daripada Muhammad Fakhrul Rahman, Cik Fauzi. Semua jenis sarung sarung ke ada jenis strapping yang macam yang ningat yang kita tunjuk tadi? Okey, untuk knee brace tu kita ada pelbagai jenis. Aha. Mengikut keadaan dan kondisi patient tu sendiri. So untuk dapatkan saya rasa boleh contact dan boleh PM, letak nombor di bawah untuk admin group ni, admin live juga boleh live tinggalkan nombor telefon anda di bawah untuk dapatkan info dan sebagainya. Dan memang seperti mana yang puan katakan tadi, ada banyak jenis. Kalau kat pasaran sekarang banyak-banyak jenis, ada yang strap, ada yang sarung dan sebagainya lah. Kalau nak tahu lebih lanjut, boleh tinggalkan nombor telefon anda dan admin akan contact anda segera. Betul. Okay. Dan kita akan bagi advice lah, siapa yang sesuai pakai strap, siapa yang sesuai pakai sarung. So lebih mudah lah, maksudnya kita PM, kita dapat ilmu baru dan juga tahu mengenai produk yang kita nak lah. Alright. Okay, soalan yang seterusnya daripada Han Othman Bani. Sesuai ke kalau nak, kalau mak saya pakai, orang tu jogging tapi sakit lutut? Alright, macam mana Puan Alia? Okay, sesuai sebab dia support kita punya lutut, bahagian lutut. Dia mencengkam lah, maksudnya menjaga bahagian lutut kita. So, selalunya orang-orang tua, orang-orang yang berusia, selalu kita tengok orang-orang yang slow jog, dia akan pakai ni lah. Ataupun kita pakai lagi satu tadi, yang first tadi saya keluarkan, sangat sesuai, which is dia memegang kepala lutut tu sendiri. So dekat sini kita nampak dia memegang kepala lutut, dan dekat sini pun dia memegang kepala lutut. Alright, itu fungsinya sebab sebab orang kata dah tua tu lutut longgar. Ini bukan saya nak kata lah. Sebab itu netizen yang mengatakan. So memang langkah berjaga-jaga. Betul. Kita perlu pakai ni supaya kedudukan lutut kita tak beralih. Dia bukan patah dan sebagainya, tapi dia apa menyebabkan lutut beralih? Kalau beralih, dislocate. Maksudnya dislocate, maksudnya tersalah lah, tersalah position yang sebenar. Benda tu secara tiba-tiba tau. Sebab kita sebenarnya, macam saya cakap tadi, sediakan payung sebelum hujan. Sebab kita tak tahu bila perkara tu berlaku. Betul. Sebab mana tahu tengah jogging tiba ada lubang terkehel ataupun tersandung dan sebagainya, menyebabkan lutut kita beralih. Alright, soalan yang seterusnya daripada Irina Nabila. Knee brace ni sesuai untuk kanak-kanak juga ke? Memang sesuai. Kalau orang tua pun dah boleh pakai, apa kata orang muda? Sebab kita banyak pelbagai saiz dan pelbagai design yang sesuai. So just saya rasa cari yang terbaik untuk dapatkan produk ni. Kita just tinggalkan nombor, so admin group akan WhatsApp dan suggestkan dan bagi advice secara percuma produk apa yang sesuai dengan permasalahan anda. Alright, soalan seterusnya daripada Dalila Syakirin. Untuk knee brace tu free size ke? Ya, bukan free size tapi pelbagai size yang kita sediakan. Alright. So kita boleh bagi ukuran untuk mengetahui size-size dia lah. Alright. Sebab dia daripada ada size daripada paling kecil hingga paling besar sesuai pada kaki lah. Dan kalau nak tahu ataupun nak apa ni, nak beli, boleh tinggalkan nombor di bawah dan Amy akan contact anda segera. Okey, kita teruskan kepada soalan yang seterusnya. Apa jenis material yang dia ni dia bukan dia kan? material produk tersebut. Produk tersebut saya dah sebut sebentar tadi. Cotton wool. Cotton. Ataupun senang cerita dia cotton yang menyerap peluh lah dan agak selesa. Sangat sesuai dengan skin kita lah sebab dia pakai skin to skin. Betul. Okey, teruskan kita dengan soalan yang seterusnya. Banyak soalan kita hari ni. Betul. Alright, daripada Nurul Fatia. Untuk hiking, which knee brace yang sesuai untuk kita pakai? Alright, macam mana? Okey, untuk hiking kita boleh pakai yang saya tunjukkan yang kedua tadi ataupun yang pertama tadi. Okey, kita boleh tunjukkan sekali lagi kot. Okey, yang pertama tadi. Alright, okey, ini yang pertama. Okey, this one yang pertama, which is dia memegang dan dia ada grip yang khusus di bahagian atas dan di bahagian di bahagian atas dan di bahagian bawah. Sebab dan kita juga ada root dekat sini kan? Yes, betul. Root ni adalah support untuk bahagian lutut kita di atas. Kalau live yang advance mungkin kita boleh rasa kan benda ni kan, tapi saya just boleh ceritakan je, kita ada root kat sini atas dan bawah, so dia lebih mencengkam kita punya kepala lutut lah. Ataupun yang ni pun kita boleh pakai, tetapi selalunya kalau orang hiking dia tak nak benda yang macam orang kata dia nak ringan. Kalau macam ni, macam memegang ke kaki dia terlalu terlalu cakap apa?
maksudnya macam ni kan terlalu menyeluruh kan. So takut dia tak selesa. Tak selesa. So ikut keselesaan lah, which is yang menjaga kita punya patella ataupun kepala lutut tu dengan lebih khusus lah sebenarnya. Betul. Dia banyak variasi lah untuk kita. Yang penting ataupun ya, lagi satu. Kita ada yang lagi simple. Ada yang lagi simple, kita boleh pakai yang ni sangat simple untuk hiking jugalah, which is dekat sini dia akan support bawah patella kita dan dekat sini kita ada root. Macam yang first saya tunjuk, tapi yang first tadi tu dia ada atas dan bawah. Okay, so tengok. Yang ni yang bawah sahaja. Ha, dia bahagian letak bahagian bawah lutut supaya yang penting dia menjaga dan fokus pada kita punya patella tu, kepala lutut tu. Alright, okey, macam ni puan pegang, saya bacakan soalan seterusnya. Alright. Okey, apa beza knee brace dan knee support? Okey. Knee brace adalah untuk support. Itu jawapan dia. Knee brace adalah untuk support. Okey. Maksudnya NASA pun dah tahu sekarang. Sebab dia basic untuk ni dan sangat mudah untuk kita sharekan kepada anda. Alright, kita bacakan terus soalan yang seterusnya daripada okey, Maaf Abang Rahman, dia rajin tanya soalan. Alah dah nak habis ke? Belum lagi. Okay, kita masih sesi soal jawab. Alright. Okay, Fakrul boleh boleh PM kami. Okay, nak tahu harga boleh PM kami di bawah ataupun tinggalkan nombor telefon anda di bawah untuk kami admin akan contact anda segera. Alright. Range harga. Range harga kita akan bagi tahu di bawah. Alright. Sebab dia banyak variasi, banyak jenis material ataupun banyak jenis rupa, dan kalau nak tahu kita akan share kepada anda. Nah, tinggalkan nombor telefon, admin akan blast gambar-gambar yang sesuai. Betul. Okay, mana yang anda nak, kita akan bagi tahu harga. Alright. Okay, setakat itu saja soalan anda pada hari ini. Okay, sabar tepi. Sebelum tu kita tanya soalan. Okay, puan ada nak bagi kata-kata terakhir ke? Okay, masih ada masa lagi. Okay, saya nak share lah sikit cara berlari yang betul sebenarnya Nasa. Mungkin alright, orang lari, kita ada lari anak, lari apa lagi kita tahu? Lari dari rumah, tu tak menggunakan teknik pun tak apa sebenarnya. Okay, yang saya tahu lari daripada masalah. Ramai sangat orang buat tapi tak perlu knee brace. Sebab dia perlu knee brace lah. Dia perlukan otak yang cerdik. Okay, tu selingan eh. Okay, pertama saya rasa boleh Nasa demo ke lah cara sebenar larian yang betul untuk mengurangkan kecederaan, membazir tenaga semasa berlari. Okay, pertama semasa berlari kita hendaklah pandang ke hadapan. Okey, pandang ke hadapan. Kenapa ke pandang hadapan? Okey, nampak lain kalau lari pandang ke tepi tu. Okey, pandang ke hadapan sebab kita nak mengelakkan sebarang orang kata halangan. Di bahagian hadapan. Fokus kita pada hadapan. Kita fokus apa yang kita fokus di hadapan kita. Okey, kedua, elakkan menapak pada jari dan tumit kaki. Oh, maksudnya bertinjit lah. Jangan bertinjit. Yelah, maksudnya jangan bertinjit lah. Jangan bertinjit. So kita menggunakan sepenuhnya kita punya bahagian kaki tengah untuk mengurangkan tenaga. Alright. Okay. Seterusnya? Ketiga, kaki menuju lurus ke hadapan. Cuba tunjuk sikit. Macam mana? Lari menuju ke terus ke hadapan. Maksudnya kita minta tapak tu ke hadapan lah. Maksudnya menyeluruh. Jangan kita bengkok-bengkokkan kaki kita lari semula. Alright. Okay. Keempat, tangan berada di pinggang. Nampak macam pelik kan? Tapi ni adalah satu cara yang betul. Macam mana tangan berada di pinggang? Lari macam ni? Okay. Tangan yang berada di pinggang tu sebenarnya macam ni. Kita berlari macam ni. Ayunan kita. Ayunan kita hendaklah 90 degree Celsius lah. Dan jangan bukan degree Celsius. 90 degree sahaja. Okey, lepas tu jangan, kalau kita perasan, kalau orang dah penat kan bersukan, dia akan letakkan tangan daripada dada. Macam ni. So makin tinggi kita punya tangan akan menyebabkan tekanan yang tinggi pada bahu dan kita punya bahagian atas lah. Oh, so sebab tu Naruto boleh lari lama sebab dia lari belakang. Okey. Itu sekadar seringan. Saya teringat Naruto. Okey, maksudnya kita, maksudnya kalau macam larian yang kita nak apa, teknik larian yang sebenar, kita akan selurkan lah. Betul. Saya jangan terlalu, jangan sampai naik atas macam dia akan menyebabkan tegangan di bahagian bahu. Okey, kelima, tangan dalam keadaan relax. Macam mana? Nasa lari macam mana? Relax. Kalau saya macam ni ke? Okay, dalam keadaan relax, which is janganlah menggenggam begitu banyak. Memang betul, menggenggam bara api biar sampai ke pangkal lengan. Betul ke tu? Tapi itu tak sesuai untuk bawa lari.
Itu tak sesuai buat lari lah, sebab kita bukan ex-squad obo time sukan sea ke apa semua, so kita kan maksudnya berlari secara santai, maksudnya tak perlu tak payah kita punya tangan pressure lah, kita secara santai relax, genggam pun genggam saja macam tu. Betul. Untuk nampak macam style lah dan sebagainya. So kita tak payah nak genggam beria sangat. Lepas tu yang terakhir, postur yang betul iaitu kepala tegak, luruskan badan dan bahu. So kita tak payah lari sama bongkok macam tu. So saya rasa kalau kita aplikasikan 6 tips utama ni, iaitu pandang ke hadapan, iaitu fokus kita apa, elakkan menapak, maksudnya menggunakan tapak kaki yang betul, kaki menuju lurus ke hadapan, tangan berada di pinggang, tangan dalam keadaan relax, postur yang betul, saya rasa kita dapat mengelakkan kecederaan yang serius berlaku. Alright, setakat itu saja kita, perkongsian kita pada hari ini, dan jangan lupa share video live ni untuk mungkin hari ni tak dapat tengok, dan kalau kita anda share pada live ni pada kawan-kawan, diorang boleh tengok balik lepas, sebab Facebook akan ulang balik live kita pada hari ni. Alright, setakat itu saja bersama saya Ihdan Nasar dan saya Alia Najwa dalam rancangan Unbox Medi. Okay, assalamualaikum, selamat petang.